Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami ingin membentangkan pengaruh agama dalam peradaban. Kumpulan kami terdiri daripada 4 orang, yaitu saya sendiri, Itzhar, kedua Noel, ketiga Reviana, dan keempat Sufiana. Aspek yang dipengaruhi oleh agama Islam ialah adat dan cara hidup, politik dan pemerintahan, bahasa dan kesusastraan, perundangan, sistem kekeluargaan, dan juga pendidikan. Pengaruh Islam dalam aspek adat dan cara hidup. Pertama, menggantikan tradisi animisme dan Hinduisme dengan tradisi Islam. Kedua, mengubah kehidupan masyarakat di tanah Melayu. Ketiga, Islam juga memperbaiki adat resam. Keempat, golongan bawahan mendapati kenaikan taraf seperti tidak kira dewasa ataupun muda, orang punya taraf itu sama rata. Terakhir, memupuskan adat membezakan kasta. Seterusnya ialah pengaruh Islam dalam politik pemerintahan. Yang pertama, agama Islam dijadikan sebagai agama resmi di tanah Melayu. Yang kedua, pewujudan jabatan agama Islam dan jabatan syariah. Yang ketiga, mewujudkan mahkamah syariah. Yang keempat, gelaran raja bertukar kepada sultan. Dan yang kelima, sultan sebagai ketua negara. Yang keenam, sultan merupakan khalifah Allah. Yang ketujuh, rakyat diberi hak untuk memilih pemimpin. Dan yang terakhir, pemimpin juga dinilai dari segi hak dan adat. Selanjutnya ialah pengaruh agama Islam dari aspek pendidikan. Yang pertama, semua golongan adalah sama dan tidak ada perbedaan taraf. Yang kedua, penubuhan sekolah pondok dan marsyuda. Yang ketiga, dorongan bermula dengan mendidik anak-anak untuk mengaji Al-Quran. Dan yang keempat, pendidikan dan pengajaran lebih kemas. Dan yang kelima, istana juga berfungsi sebagai perpustakaan dan terjemahan. Dan yang terakhir, golongan pemerintah memainkan peranan penting untuk mengembangkan sistem pendidikan. Seterusnya, saya akan membentang pengaruh agama Islam dari aspek perundangan. Yang pertama, undang-undang bertulis yang lebih adil. Yang kedua, undang-undang ini tidak menyebelahi pihak atasan atau golongan bangsawan. Yang ketiga, rakyat dilindungi dengan undang-undang yang sama. Yang keempat, sistem perundangan yang adil dan tegas dapat membenteras semua jenis kesalahan yang dilakukan dalam sebuah negara. Yang kelima, di mana semua penganut agama dalam negara kita wajib menghormati agama lain. Terusnya, pengaruh agama Islam dari aspek sistem kekeluargaan. Islam telah menentukan garis panduan dalam membina sebuah keluarga. Semua anak-anak dididik tentang Islam sejak lahir lagi. Mereka telah diajar tentang konsep dosa pahala, haram, dan halal dalam Islam. Hal ini dapat membentuk anak-anak yang soleh dan soleha. Pernikahan menjadi wajib untuk mengawini seseorang itu. Yang terakhir, hubungan kekeluargaan menjadi semakin rapat dengan kedatangan Islam dalam sistem kekeluargaan. Pengaruh Islam dari aspek bahasa dan kesusastraan. Penggunaan tulisan Jawi secara berluasa di tanah Melayu menunjukkan pengaruh Islam yang tersebar luas. Bahasa Jawi ini wujud disebabkan oleh pengaruh tulisan bahasa Arab. Bahasa Jawi digunakan bersama bahasa Melayu untuk menulis kitab-kitab agama, buku, akhbar, dan sebagainya. Bahasa Melayu diperkemaskan dengan campuran bahasa Arab. Akhir sekali, kedatangan Islam mengangkat martabat bahasa Melayu. Kesimpulan dari di atas menjelaskan bahwa kedatangan Islam ke alam Melayu telah memberikan perubahan besar dan kesan yang baik. Tidak dapat dinafikan kewujudan agama di Nusantara telah membentuk wajah yang baru dan memperkukuhkan identiti Melayu yang sebelumnya dibayangi oleh unsur-unsur yang rapuh dan tidak kekal. Oleh itu, perkara ini seharusnya diterapkan oleh semua golongan masyarakat, tidak kira tua atau muda, bagi melahirkan generasi yang mempunyai
pengetahuan dan sikap yang baik dalam usaha membangunkan negara.